Mentari terbit belum tinggi, baru sejengkal menyinari bunga. Assalamualaikum, selamat pagi. Cikgu Rosa ucapkan kepada semua. Okey, assalamualaikum murid-murid. Ha, tadi Cikgu Rosa berpantun. Okey murid-murid, pada hari ini kita akan belajar bagaimana cara untuk membacakan pantun. Okey, sempena pertandingan pantun prasekolah yang bertemakan Merdeka yang bermula pada hari ini 16 Ogos sehingga 31 Ogos. Okey murid-murid, mari kita lihat apakah syarat-syarat pertandingan pantun yang akan diadakan. Okey, mari kita lihat. Baiklah, syarat-syarat pertandingan pantun. Okey, yang pertama, okey, murid membaca atau mempersembahkan pantun mengikut teks yang telah diberikan. Okey, cikgu ada share sekejap lagi teks pantunnya dan cikgu akan share juga dalam grup. Okey, teks pantun dalam bentuk PDF. Okey, nanti ibu bapa boleh bimbing murid-murid untuk membaca pantun. Okey, yang kedua, murid-murid boleh memakai pakaian tradisional atau baju merdeka ketika menyampaikan pantun. Ha, waktu awak nak sampaikan pantun tu nanti, awak bolehlah nak sama ada nak pakai, kalau yang lelaki nak pakai baju Melayu ke, nak pakai sanjak ke, nak pakai songkok ke. Betul ke cikgu sebut sanjak? Okey, ataupun yang murid perempuan nak pakai baju kurung ke, baju kebaya ke, ataupun ada yang nak pakai sari ke pun boleh, nak pakai cheongsam ke, boleh apa-apa pun eh, ataupun pakaian tradisional kaum, ataupun awak boleh juga kalau dekat rumah tu ada baju apa, jalur gemilang ke kan, awak boleh juga pakai. Okey, tak kisah. Okey, yang ketiga, muzik latar background pada video semasa menyampaikan pantun dibenarkan. Contoh awak dah sampaikan pantun, tiba-tiba mak ayah nak masukkan dekat belakang awak ada bendera ke, ataupun belakang tu ada background lah, apa-apalah. Sebab cikgu ada tunjukkan contoh pantun. Sekejap lagi cikgu hantar juga dalam bentuk YouTube. Okey, pertandingan pantun, macam itulah contoh dia. Okey, ataupun nak masukkan muzik ke dekat dalam video tu pun boleh. Okey, tapi jangan muzik tu terlalu kuat sampai pantun awak tak dengar pula dekat cikgu kan. Okey, tapi ini tak ada markah tambahan. Kalau misalkan kita nak buat, boleh dibenarkan. Okey, yang keempat, prop ataupun alatan semasa persembahan pantun juga dibenarkan. Contoh masa baca pantun tu, nak pegang bendera ke, ataupun dekat kiri kanan awak nak letak apa bendera ke, apa pun boleh, tak ada masalah eh. Boleh juga dibenarkan, okey. Okey, kemudian yang kelima, tarikh penghantaran video pantun murid ialah mulai 16 hari bulan 8 2021 hingga 31 hari bulan 8 2021. Jadi ada masa lebih kurang 2 minggu lebih macam tu kan, untuk kita hantar pertandingan pantun ini. Okey, tapi markah akan dikira adalah melalui kelancaran awak ketika membaca pantun, okey, gaya awak ketika membaca pantun tu dan intonasi. Okey, muzik latar, background ataupun prop tu ada hanyalah tambahan saja. Okey, markah tidak dikira pun yang tu, tapi kalau nak cantikkan video tu boleh saja, tapi markah dikira berdasarkan kelancaran awak tu, kelancaran, gaya dan intonasi. Okey, pantun ni dia bukan macam baca sahaja macam tu kan, dia ada gaya dia. Okey, lenggok suara tu ada, macam cikgu baca tadi kan. Okey, sekarang mari kita lihat teks pantun yang akan awak sampaikan. Okey murid-murid, inilah teks bacaan pantun yang akan awak sampaikan nanti. Ada 3 rangkap. Okey, jom sama-sama ikut Cikgu Rosa baca. Nanti hafal, kemudian barulah buat video. Dah hafal baru buat video tau. Barulah ada markah kelancaran dekat situ. Okey, jom kita baca sama-sama. Bendera berkibar di rumah Pak Agus. Di halaman rumah pasang pelita. Menjelang tiba 31 Ogos, tarikh kemerdekaan negara kita. Okay, rangkap yang kedua. Bersyukur menjadi rakyat Malaysia. Bumi bertuah indah permai. 64 tahun kita merdeka. Rakyat hidup aman dan damai. Kaum Melayu
China dan India hidup sejahtera bersatu padu. Jasa pemimpin jangan dilupa. Rakyat terbilang negara maju. Merdeka! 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 Okey, itu antara gaya membaca pantun. Okey, itulah dia punya lenggok gayanya. Okey, awak bolehlah buat nanti tengok gaya. Nanti cikgu hantar video, suatu contoh video murid prasekolah yang menang naib Johan tahun lepas ni, peringkat daerah. Okey, cikgu akan hantar dekat dalam grup juga. Awak bolehlah tengok macam mana gaya dan lenggok suara murid tu menyampaikan pantun. Okey? Murid-murid sertai tahu sebab ada hadiah yang menanti awak nanti. Okey? Terima kasih juga kepada ibu bapa yang banyak membimbing dan membantu anak-anak semasa musim PDPR. Okey, Assalamualaikum. Jumpa lagi. Bye.